Okay, competitive. Ho. Aku, since aku tak pernah be competitive sebelum ni, lihatlah kali pertama aku be competitive dan aku tak nak salahkan apa tu, menyusahkan orang lain. Huh. Let's go. Dust 2. Oh my god. Oh god, berdebar aku. Hey, bom kau campak terus. Nice. Satu boy. Kau orang punya. Ada dia lebih. Aku ambil bom terus lah. Lagi mana ni? Oh god, ada player collision. Aku pun teringat di competitive. Baki is God, Baki is life. Kau jangan Baki, Baki. Oh my god. Okay, korang yeah. Carry aku. Korang tolong carry aku. Siapa nak bomb? Aku tak nak. Aku tak nak. No, aku tak nak. Oh no, kenapa aku tak dapat? Oh shit. Sempat plan bomb ke tadi? Oh sempat. Ah, damn. Counter terrorists win. Oh Masya Allah, haram. Oh, fuck. Macam aku cakap, aku akan senyap sikit pasal aku tak pernah main serius. Aku rasa macam aku tak layak lagi main competitive. So, yang ni macam nope, aku tak pro. Dengan skill yang aku tunjuk kau sekarang ni, aku tak pro langsung. We will defeat the lieutenant.
ketat. Memang botol aku tengah ketat sekarang ni. Bibi. Okay. Dia masuk. Ada dah masuk. Come on. Get ready. It is going to explode. Yay! Woohoo! I got one kill. Nice. That is not nice. Come on, let's go. Oh. Oh. Okay, dapat 2 sikit, dapat 2 sikit. Yes, dapat lagi 300. Hui. To cross. Great. Clear. They are not here. Oh no, no, that was bad. That was bad. I got locked something. Tak faham lah. Serius tak faham. Long doors. Oh god, one more long. I think one more long. Oh nice, go. Ada lagi seorang ke dalam? Ke seorang yang aku nampak ni? Ya, aku pun nampak seorang ke? Dup, dua dia. Dan, oh. Dengan iman yang kuat, dia dapat bersabar tunggu bom. Itu dia. Jangan kesilauan di antara kita. Siapa yang buka bawah pula? Bom kat luar, hati-hati. Jab it. Oh, shit.
Chan. Let's go, my brothers. What? B clear ke? Plan. Siapa ada bom plan? Dengar defuse tu. Akan kau. Oh. Shit, tak perasan. Dia kat window. Sempat ke? Ah, sempat. Shit. Awas sangat aku letak smoke ni. Sorry. Kau nampak tu kita semua pergi A. Flashback. Oh shit. So sorry lah, aku memang takut sikit sekarang ni. So aku tak ramai competitive, so kalau aku macam serious sikit. Oops. Kalau ada orang nak belah pun tak apa, aku tak apa. So, sebabkan aku pun tak akan tengok chat sangat-sangat, aku tengok sikit tadi. Push. B ke? C. Clap, clap, clap. Sweet, come on. Ah, yes, son of a bitch. Suruh pergi A. Aku ngam-ngam kat tempat kawasan B. Tak apa, biar lambat sikit apa.
Gobi. Bom. Okay. Last guy mid. Gila aku marut. Hello Dazri, aku tak tahu macam mana. La, tunggu time out. Oh, ya ke? Kau Zai. Kau Haizuddin. Ya Allah, aku penat. Aku ngantuk sangat. Tak apalah, kalau ikutkan cara orang US kan, dia cakap nak bayar dulu kan. So, okay lah kot. Nanti nak join boleh kepada Atih. Muhammad Atih, aku rasa tak kot. Aku, ni pun aku di-invite oleh Panda. Yeah. Oh, flashback nampak. Sorry lah. Tak ada orang. Wow, korang ni. Korang terlalu expert tau tak aku. Aku tak diberi dah.
Flashback. Holy shit, aku skor paling rendah korang ni. Aku skor paling rendah korang ni terlalu hebat lah. Huh, rasa baik korang ada. Mid ke? Coming. Counter terrorist win. Well. Shot, shot. Affirmative. Counter terrorists win. Position. Cover this down. Stay here. Thank you, thank you. Memang aku rasa siapa yang tengok stream sekarang ni, dia rasa bosan gila babi pasal aku tak cakap langsung. Sikit pun aku tak cakap. Oh God.
Oh. Oh. Eh, ada dua orang. Satu je. Oh, damn. That was nice. That was nice. Okay. Sekarang duit aku dah kurang. So, aku boleh record satu. Berzikir ramai-ramai ni. Oh, damn. Maki dapat aku juga. Wah, three people at A. Let's go, people. Incendiary out. Oh. Holy shit. Wow, that was fun. Rang.